Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ahmad Musbah Kassin dan yang seperakam ni Cepi. Orang panggil PE ya. So saya nak mencari seorang klien sama ada office ataupun LND. So sekarang kita orang berada di S2 City Park lah. Okay. Okay. Sekarang kita ada nampak seorang makcik yang sedang buat exercise. Apa kata kalau kita cuba tanya dia, adakah dia sudi untuk join kita orang punya exercise? Maksudnya cuba, kita cubalah. Cubalah dulu lah. Kalau mana tahu dapat, rezeki. Mana tahu rezeki dapat kan. Okey, kan, jom. Beri salam, beri salam. Mami je. Okay, okay, sebenarnya saya Mami. Saya dengan PE ni dari UITM Seremban. Seremban 3. InsyaAllah pun Seremban 3. So kami sport science student. Kita dari sport science student. So kita orang nak ada assignment. Kita orang satu assignment lah sebenarnya, untuk video yang berdurasi 12 minit. Jadi saya nak tanya Mami lah, kalau Mami berminat tak untuk join kita orang punya program ni, assistant program. Mami berminat. Sebab saya pun ada nampak Mami macam duit assistant. So saya akan tunjuk lah cara yang betul Mami, macam mana nak warm up, macam mana nak exercise, macam mana nak cooling down. So saya akan tunjuk Mami step by step. Okay. Okay, hari ni kita akan buat cara betul untuk stretching. Okay. Jadi saya dengan klien saya, saya akan tunjuk cara betul kepada klien saya macam mana untuk stretching dengan betul. Jadi kita tengok. Okay. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, kira sampai 8 lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, chain. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dah buat kan? Haa, belakang pula. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, tangan ni. Okey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey ni. Okey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, kiri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey. 1, 2, pusing belakang ni. 4, 5, asal boleh je. 6, 7, 8. Okey. Mami buat siapa yang Mami boleh buat. Okay. So kita akan buat kat pinggan. Pinggan. Okay. Tangan macam ni. Macam pusing. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, chain depan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, kaki kanan buka ke depan. Okey, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, turun bawah. Okey, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, check. Tarik belakang. Sini, tarik belakang. Okey, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, chain kaki kiri. Tak macam biasa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, kaki buka ke depan. Okey, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, tak belakang. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8. Okey, kaki kanan kita angkat. Macam ni. Okey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, tekan kaki. Okey, agak kita lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, kalau macam kita buat, tapi kita macam goyang sikit lah. Fokus pada satu tempat. Kasi jangan mami tengok saya. Okey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, okay. Chain. 1, 2, 3, 4, okay. 5, 6, 7, 8. Okey, okey. Okey, kanan ke depan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, chain. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, chain. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, kaki kanan ke belakang. Okey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, pusing side tepi. Okey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, ni pusing ni. Okey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, chain. Kiri, depan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, chain. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, chain. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, touch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, kaki kiri terbatas. Okey, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, betul sikit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, chain. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, tarik nafas. 10. 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okey, untuk exercise bagi hari ini. Kan? Saya akan tunjukkan cara betul. Terutama kalau melibatkan lutut, so saya akan buat knee flexion, knee abduction, hip abduction dengan adduction. So kita akan proceed macam mana cara dia. Okay, counting macam biasa 1 hingga 8. Okay, so kita ikut. Okay, tangan. Okay, mula-mula ayuh depan. Okay, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, okay. Tak kaki kanan. Ah, okey. Ah. Okey. 1 2 3 4 5 6 7 8. Okey. Tu bagi untuk ni reduction. Okay. So sekarang ni kita akan buat hip reduction. Okey. So, kita tulang pinggul kita ni dan ke belakang. Ah, boleh? Sampai nanti mami kena pegang dia. Mami kena pegang dia tapi buatkan. Okay. Ah, okey. Lapan-lapan. So, dua. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Okey. Okay. Make sure buat kanan dan kiri. Okey. Okey. Satu, lapan. Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Okey. Okey, mami, ini cara penindang yang betul. Ini selepas mami buat exercise, jogging ke atau zumba selalu mami buat kan. Mami buat penindang. Dan penindang start dari bawah ni. Ini dia jauh pada jantung kita. Ini kita relax, bawah ke atas. Okey, okay. Buat start pada kaki. Dari kanan ni. Kanan. Lose yang kaki. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Dalam, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Belakang, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Belakang, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Satu, tiga, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Dalam belakang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
lagi untuk diulang pula. Sebab selepas exercise, kita cukup bunyi, kita berlari pula untuk ke depan. Okay, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Macam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Inilah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Untuk tangan pula. Tolak je. Haa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Untuk tangan pula. Tolak tangan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Untuk atas je. Untuk 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tolak ini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Untuk tangan belakang. Senyum sampai meminggu ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sekarang ini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, ini untuk kepala. Tidak. Anda akan yang ini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kita membawang ini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Thank you.